saya jemput Yang Berhormat Tenggara. Auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Pengerusi bagi ruang kat Tenggara bahas ni. Jadi sikit je sebagai permulaan pasal burung kakak tua ni Tenggara saya sampaikan salam pada orang Tenggara lah. Bagi dengan burung kakak tua ni dia orang semua tak setuju bila dia kakak tua kan. Orang-orang yang bagi pandangan supaya UPSR dan EMR ataupun PT3 ini di, dikembalikan sebab 10 saya tanya sebelah orang jawab semua nak UPSR, semua nak PT3 sebab mereka risau calon SPM tahun ini adalah batch pertama yang menduduki SPM tanpa UPSR, tanpa PT3 jadi saya sampaikanlah keraguan itu. Jadi saya berharap pihak kementerian, timbalan menteri pun ada di sini mungkin boleh buatlah sesi libat urus sebab zaman kerajaan tahu semuanya dah berlalu mungkin kena ada libat urusan lebih lagi daripada ibu bapa dan juga guru-guru dengan ikhlas dan jujur bagaimana seharusnya UPSR dan PT3 ini boleh dikembalikan sebab saya tengok kalau nak jadikan mekanisma menapis pun memilih anak-anak kita untuk terlibat dengan TVET saya rasa daripada UPSR tu kita dah boleh tapis dah jadi satu macam membran untuk kita tahu kecenderungan anak-anak kita. Ini butiran 030200 pendidikan rendah. Seterusnya Tuan Pengusi. Berkaitan dengan butiran 040600 Dewan Bahasa dan Pustaka uh, daripada 68 juta turun 63 juta. Jadi ini sekadar cadangan sahaja daripada Tenggara. Dewan Bahasa dan Pustaka ini eloklah kalau diletakkan KPI untuk <coughs> memunculkan ataupun mewujudkan ataupun mengadakan 100 patah perkataan setahun. Ini punya KPI. Sebab kita tengok kamus Dewan Bersi Indonesia itu tebal. Jadi kamu Dewan Kita itu dah tebal lah, tapi kalau ada KPI, 100 patah perkataan setahun, ciptalah, rangkalah sebab bahasa-bahasa yang selangah pun dah mungkin boleh digunakan, bahasa-bahasa etnik yang tertentu pun boleh diketengahkan, ataupun mengambil bahasa ambilan daripada negara-negara lain, jadikan dalam bentuk bahasa kita, ini mungkin boleh bantu memperkasakan lagi bahasa Melayu, bahasa kebangsaan. Seterusnya, 060600 bantuan sukan dan 062000 pengurusan sukan, ini semua naik. Tadi ada juga yang Buah Ahmad lain menyentuh dan saya suka juga lah untuk menyentuh di sini Tenggara. Kita selalu berhubung dengan guru-guru. Mereka memang, saya tak sebutlah suffer tapi mengeluarkan banyak untuk penglibatan tentang sukan ini. Jadi Tenggara ingin bertanya apakah peruntukan yang disediakan ini mencukupi untuk bantu melancarkan lagi perjalanan pengurusan sukan di sekolah-sekolah. Apatah lagi sekarang ni ada e-sport, e-sport pun makan duit banyak juga. Dan keduanya petikan sukan ini juga seharusnya lah daripada peruntukan kementerian ini di di dialokasikan sedikit mungkin untuk enbos dengan Kementerian Belia dan Sukan mana-mana premis ataupun stadium sukan di daerah-daerah tertentu yang lazimnya digunakan oleh PPD berkenan untuk menganjurkan hari-hari sukan sekolah menengah baik sekolah rendah baik untuk anak-anak OKU kita baik jadi dikolaboratkan dengan dalam konteks National Blue Ocean Strategy kita kongsi untuk maintain ataupun memperbaiki premis berkenaan jadi boleh sama-sama menggunakan untuk pembangunan sukan dan bakat anak-anak kita di sekolah. Seterusnya adalah butiran 061800 penyertaan pelajar di peringkat antarabangsa 2.3 juta. KPM saya rasa perlu memanfaatkan eh, inisiatif Belt and Road uh, Kerajaan China. Baru-baru ini saya ke Shanghai dengan yang amat Ahmad, Muhammad, Timbalan Perdana Menteri, Pengurusi MTVET, Datuk Seri Dr. Haji Ahmad Zaid Hamidi dan kita mendapat kota untuk tajaan industri sebanyak 2,500, belajar 1 hingga 6 bulan percuma. Jadi kalau ada peruntukan ini, mungkin untuk pengantarabangsaan, KPM boleh rujuklah dengan pengurusi MTB untuk kecil sikit kota, mungkin boleh jimat dan boleh hantar lebih ramai lagi pelajar kita untuk mendapat pendedahan terutamanya dalam dalam Tibet. Dan pada tahun lepas, kita dapat 5,125 dan tahun ini juga saya boleh katakan 5,000 plus 2,500 lah. Seterusnya adalah 00203 <coughs> sekolah menengah berasrama penuh. Ini satu jadi saya nak maklumkan di Johor ada 10 daerah, ada 11 daerah pendidikan. Semua daerah ada sekolah berasrama penuh. Batu Pahat ada 2, Keluang ada 2, Mersing ada 2, yang lain 1 1 1. Tetapi bagi daerah pendidikan Kulai tiada satu pun lagi sekolah berasrama penuh. Jadi Tenggara ingin mencadangkan telah dipohon sejak tahun 2000, sekarang tahun 2025, dah 25 tahun. Agaknya kalau nak dibinakan sekolah berasrama penuh sekolah menengah sains madani mungkin mungkin dalam peruntukan atau butiran 00203 ini bolehlah diletakkan kulai sebagai salah satu destinasi tanahnya pun ada di YPJ uh, di sebelah selatan ada di belah utara tenggara tu ada tanah kejora yang banyak mungkin boleh diusahakan dan terakhir sekali Seminit saja, Tuan Speaker. Butiran 00800 rumah guru dan kuartus pendidikan 40.46 juta. Ini isu yang serius. Eh? Sebab sejum, setakat 2024, sejumlah 17,520 unit kuartus guru tidak diduduki. Eh? Kemudian ada lagi peruntukan 40.46 juta ini. Jadi Tenggara ingin bertanya, apakah sebenarnya yang KPM rangka dan rancang untuk memanfaatkan kuartus-kuartus yang abandoned yang tertinggal? Kalau boleh di bincangkan dengan lebih serius supaya duit rakyat yang telah digunakan untuk bina kuartus kebetulan guru dah ada rumah sendiri terbiar kalau saya tengok dekat sini mungkin ahli parlimen labis kalau ada boleh sahkan di labis pun ada di tempat saya tenggara pun ada kuartus yang terbiar jadi untuk melalui bajet ini berapa unit baru yang dirancang KPN untuk dibina di kawasan-kawasan kritikal dan apakah faktor utama kuartus ini tidak didiami dan apakah langkah-langkah penyelesaian yang boleh dibuat oleh KPM agar tidak berlaku pembaziran kepada uh, wang rakyat yang diperuntukkan ini sebab peruntukan banyak KPM ni jadi kalau diberikan kepada kuartus kuartus terpengkalai terbiar pun banyak jadi kalau diperuntukkan lagi saya bimbang dia akan merugikan negara itu saja uh, tuan pengusi sekian terima kasih kepada Tenggara terima kasih yang berhormat tenggara saya jemput yang berhormat